Lembaga Pertubuhan Peladang LPP menerima peruntukan 39.56 juta ringgit menerusi pakej ransangan ekonomi prihatin bagi memastikan ahlinya tidak terjejas dengan pandemik wabak COVID-19. Ketua Pengarahnya Azulita Salim berkata ia akan diagihkan kepada Pertubuhan Peladang PP Negeri dalam masa terdekat supaya ahlinya dapat meneruskan produktiviti dan rantaian bekalan makanan tidak terganggu. Antara skop projek yang diluluskan adalah projek jangka pendek, tanaman sayuran dan ternakan yang boleh memberi pulangan kepada PP dan ahlinya dalam tempoh 3 hingga 5 bulan. Bawah rancangan program ataupun ransangan ekonomi, bajet ransangan ekonomi yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan ada 1.0, ada 2.0 dan akhirnya ada penjana yang baru ni. Memang LPP diberikan kelulusan peruntukan untuk meningkatkan pendapatan usahawan dan juga petani-petani peladang-peladang melalui projek-projek cash crop. Kita menerima lebih kurang 39.5 juta untuk kita pecahkan kepada semua negeri di bawah Pertubuhan Peladang Kawasan. Beliau berkata demikian selepas meninjau ladang durian usahawan di Ulu Dong Rau. Dalam pada itu, pihaknya juga memperoleh peruntukan RM10 juta untuk program mobilisasi dan logistik bahan makanan untuk menaik taraf kelengkapan pemasaran bagi meningkatkan kapasiti jualan bagi memenuhi pengeluaran hasil oleh ahli pertubuhan peladang.